kerajaan selama ini semenjak PKP, tiap-tiap hari ada tukar perubahan. So kalau korang boleh ubah fikir korang tiap-tiap hari, suka-suka hati mak bapak, kenapa yang e-dagang ni kau tak tengok betul-betul? Kenapa kalau aku masuk Watson, aku boleh beli barang tapi aku tak boleh beli certain benda? Sebab certain benda tu non-essential. Apa je kebodoh? Penerbit terkenal Michael Ang meluahkan ketidakpuasan hatinya berkenaan SOP PKP penuh total lockdown serta mendakwa ia satu hal yang membingungkan semua. Michael memuat naik posting video tersebut di IG miliknya, bertanyakan tentang isu e-dagang dan pelik bagaimana jenama LV dibenarkan beroperasi. Okay, tadi my posting on LV ya. Okay, aku nak buat pencerahan ya, sebab banyak orang DM aku kata aku bangang, aku tak reti, tak tahu apa, baik suruh aku diam, jangan nak menyebut je. Kau artis duduk diam-diam je. Okay, korang dengar sini ya, aku maybe artis tapi aku bukanlah artis bodoh ya. Aku tahulah e-dagang, diorang apply under e-dagang. Kerajaan pun memang dah kata e-dagang boleh berniaga as long essential or not essential, di mana boleh dikeluarkan barang-barang daripada warehouse atau storeroom mereka. Okay, kerajaan selama ini semenjak PKP, tiap-tiap hari ada tukar perubahan. Sekejap ni boleh, sekejap ni tak boleh. So for e-dagang, kes makin hari makin meningkat. Korang tak boleh, tak boleh ubah lah. Selama ni kau sedap je korang ubah. Ni tak, kenapa tak boleh ubah? E-dagang pun only for essential. Kalau kau e-dagang non-essential, macam kalau Louis Vuitton boleh buka, kau ingat yang lain-lain tak nak minta? Alah, kau Pin ke, Shiseido ke, SK2 ke, Giuseppe Zanotti ke, Gucci ke, Prada ke, Hermes, semua juga akan minta. Bila semua orang minta, lagi bertambah orang pergi masuk ke dalam storeroom tu ke, atau pekerja dia yang kena ambil order, yang kena bungkus, delivery lagi bertambah. Bukan lagi banyak orang kat luar tu. Ha, dia orang boleh bungkus benda tu kat rumah ke? Stok tu kat rumah dia orang ke? Tak kan? Stok tu kat dalam kedai dia orang kan? Dalam mall dia orang kan? Louis Vuitton bukan ada stok dekat satu gudang. Stok dia bersepah. Satu kat KLCC, satu dekat pavilion. Bersepah kat Mid Valley Gardens. So lagi bertambah orang berkeliaran kat luar kan? So lockdown apa ni? Itu maksud aku. So kalau korang boleh ubah fikir korang tiap-tiap hari, suka-suka hati mak bapak, kenapa yang e-dagang ni kau tak tengok tu betul? Cuma essential je yang boleh buat. Kalau non-essential, tak payahlah. Kalau ni kau bagi, tapi kenapa kalau aku masuk Watson, aku boleh beli barang tapi aku tak boleh beli certain benda? Sebab certain benda tu non-essential. Apa je kebodoh? Alang-alang aku dekat dalam tu, bagilah aku beli je. Kenapa part tu kena tutup? Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.